Okay, hi. Mimi dah dapat solution dia dah. Memang betul. Dia dekat apa dia? Dia memang terus masuk ke IGTV. Hello everybody. Hi. Mi dah okey dah, dah okey. Sebab dia auto update, so dia memang ada baru punya. So memang dia terus surf dekat IGTV. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Ikhwan. So disebabkan Mi punya live semalam, Mi tak reti lagi sebab dia baru punya update. So tengah hari ni Mi buat live pasal pasal serunding lah. Pasal serunding. Hai Cik Umi. Okay, marilah kita beramai-ramai menikmati serunding mama kami. Ya, Mimi dekat start. So sedap. Okay, so Mimi nak makan. Ni Mimi tak breakfast, tak apa gitu, makan lunch. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baru nak habak. Awak tak habak tadi. Serunding dengan ketupat. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so jom. Hai Kwan. Cik Umi, ketupat tak ada? Serunding ada? Dah bismillah dah. Semua orang dah start kerja ke hari ni? Selamat Hari Raya, maaf saya batin Ikhwan. Semua orang dah start kerja ke hari ni? Hai Himam. So tak boleh lah buat live lama-lama kan. Nanti nak share dekat IGTV tu lama sangat orang tengok, nanti bosan. Okay, Mi buat live ni sebab nak bagi tahu je. Mi dah open order untuk tengah masak kat dapur. Saat ini bawa ampun tunjuk suning kami tengah masak ni. Sedapnya, yes, sampai ni. Tak cantik pun, tak make up. Dah start kerja ke hari ni? Tak siapa jawab pun. Tak kerja kan? Dah start kerja ke? Selamat Hari Raya. Siapa yang nak order serunding? Kerja dari rumah je. Okey, tak apa. Macam ni boleh kerja, okey? Siapa yang nak dapatkan serunding mama kami ni? Boleh DM Mimi. Kita boleh post. Dan juga COD. Eric Alok Star. Ya, raya dekat Kedah. Dah start kerja. Kerja elok-elok nah. Hai. Mi makan serunding daging bersama ketupat. Saya tunggu result EPU lama dah ni. Okey, kalau yang tunggu result EPU tu, cubalah buat kerja part time. Tapi buat kerja daripada rumah. At least ada income. Dan nak habis jangan makan. Duh, makan sikit je hari ni. Kalau yang nak order serunding daging ataupun serunding ayam, boleh DM Mimi, okay? Kita buat poster Semenanjung Malaysia. COD Alok Start. Alok Start kita boleh COD. Kak Long, Jalil mana? Jalil mana?
jomlah lepak podium. Kami duduk kat Alustar, macam mana nak pergi lepak podium? Jangan duduk lepak-lepak dah, bahaya. Pertama-tama dekat KL memang sedap. Memang sedap. So ni resepi Mama Yumi tau. Dia memang sedap gila. Berat Mimi, alamak tak timbal lah pula. Tapi bulan puasa tu berat Mimi turun. Mimi tak tahu sebab apa. Sebab bulan puasa Mimi tak ambil Coca Curve. Tapi Mimi tak ambil tiap-tiap hari. Mimi ambil rasa 3 kali kot bulan puasa. Cuma Mimi maintain dengan ni, Berry Curve Mimi detox. Kalau makan detox. Kalau makan detox. Craving beli lah. Dah memang sedap. Memang sedap. Hai Nurul Azrina. Sedap oi Mimi rendang tu. Bukan rendang lah. Ini adalah serunding. Mama buat. Ketupat Mama buat. Mimi tak kata balut ketupat. Waalaikumsalam. Nurul Syuhada. Boleh DM kat Mimi okay? Nanti Mimi bagi tahu apa-apa. Memang sedap gila. Suruh ni daging. Dah nak habis dah. Hai Mira Sakura. Okay. Suruh ni kita ada 2 packaging. 300 gram dengan 500 gram. Tapi kalau macam customer nak beli 1 kilo tu, boleh je kita buat 2 pack, 2 packaging. Mimi dekat ada stock dekat tokai. Lebih cinta hati dah ini dah. Hai. Sebab Mimi kan nak bagi tahu hampa. Lincin. Lincin okey. Sebab kan Mimi nak bagi tahu hampa, kata Mimi dah open order ketupat. Boleh makan dengan roti, boleh makan dengan ketupat, boleh makan dengan pulut, boleh makan dengan nasi. Tak kisah. Tak payah makan ketupat manis. Tukar ketupat biasa, ketupat yang kita ketupat lemak tu. Serunding yang Mimi makan ni, ni serunding daging. Serunding daging best seller lah. Serunding lincin. Serunding daging yang Mimi makan. Tapi kita ada 2, serunding ayam dengan serunding daging. Lincin 1 pinggan. Sebab lapar, sebab memang Mimi tak makan apa-apa lagi. Mimi simpan untuk live. Kita ada serunding daging dengan serunding ayam. Kak Ida, tak ada niat pun nak layok. Okay, kita ada serunding ayam dan juga serunding daging. Apa dia tu? Kita boleh buat postage ke sebenarnya Malaysia. Tak kira lah Perak ke apa dia? Kelantan ke Terengganu ke apa dia lagi? Seluruh negeri, setiap negeri kita ada. Okay, lepas tu kita juga Alustar kita boleh COD. Okay, so okay, Nana Hira Beauty. Okay, kita ada
satu 300 gram, satu 500 gram. Kalau yang nak beli, boleh DM Mimi, okay? Yes, Rudin lagi sedap lagi. So, Mimi dah nak end live sebab dah habis makan. So, kalau yang nak order, nak tengok tak ni punya tempat masak serunding. Sok no. Okay, kita bawa. Okay, kita bawa. Pergi tengok. Siapa nak serunding? Oh, serunding tengah ni. Dah rasa serunding kat Mimi sedap. Yay, thank you darling. Okay. Nampak tak? Ni dah tengah masak lagi. So kita masak pakai mesin. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Dia tak ada pedas sangat tapi dia rasalah pedas. Dia rasa pedas, dia rasa saya cukup rasa tapi dia rasa pedas sikitlah sebab utara kan. Ha, okey. So sebab kita ramai yang tak dapat nak rasa hal itu sebab postage stuck, so tak berani nak ambil order banyak-banyak. Lepas tu, so sekarang kita dah open order balik. Untuk yang nak beli serunding, boleh terus DM Mimi. Kita ada serunding daging dan juga serunding ayam. Okay, so Mimi dah nak end live dah. Thank you. Mimi dah nak end live. Kalau ada rezeki, kalau ada masa nanti Mimi akan buat live lagi. So kalau yang nak order, boleh terus DM Mimi dekat Mimi yang ni. Dah lah senang sebab ni tak boleh nak pin sebab live ni pun dah tak boleh nak share. So thank you for your time. Bye bye.